بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحكم لساني يفقه لي أما بعد sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita dipertemukan oleh Allah Taala sekali lagi dalam majlis ilmu secara maya ini online ini dalam program Pondok Maya Nur Fatah yang kita telah menampilkan beberapa pendakwah yang hebat sebelum ini yang mana telah menghiasi ruang skuad pengurusan jenazah Malaysia punya Facebook sebelum ini dan Uh, kita akan teruskan program ini pada setiap malam bermula lebih kurang 8.30 malam sehingga hujung Disember ini menampilkan pelbagai jenis apa-apa bermacam-macam pendakwah yang hebat uh, yang mana akan membicarakan tentang ilmu-ilmu semasa dan juga apa sahaja yang nak dikupaskannya. Jadi malam ini giliran saya pula ya menghiasi untuk program pada malam ini kita menyambung intipati daripada surah Luqman yang mana kita telah bicarakan mukadimahnya pada siri pertama ni siri yang keenam ni. Siri yang pertama yang lepas kita bicarakan tentang mukadimah intipati uh, surah Luqman yang mana surah Luqman ini dia lebih menceritakan tentang pengajaran Al-Luqman uh, Al-Hakim yang telah menasihi anaknya uh, yang mana uh, apa tentang perkara-perkara yang perlu dilakukan oleh seorang manusia. Ha, jadi pesanan ini juga bukan hanya untuk seorang anak, balahan untuk kita juga sebagai seorang dewasa dan sebagai seorang Islam perlu beramal dengannya sehinggalah akhir kalam kita meninggal dunia dapat ucap kalimah لا إله إلا الله من آخر كلامه لا إله إلا الله Barang siapa akhir kalamnya dapat sebut ucap kalimah la ilaha illallah ni wajib masuk ke syurga masya-Allah kan kita nak mati dalam keadaan masuk syurga nak mati masuk syurga masuk ke kuncinya apa la ilaha illallah Allahu akbar ya baik kita ambil daripada surah Luqman ayat 18 A'udzubillahi minasyaitonirrajim wala tusair hatta kalinnasi wala tamshi fil ardi marha innallaha la yuhibbu kullal muhtalin fakhur sadaqallahu alazim dan janganlah engkau memalingkan mukamu kerana memandang rendah kepada manusia dan janganlah engkau berjalan di bu muka bumi ini dengan berlagak sombong sesungguhnya Allah tidak suka kepada tiap-tiap orang yang sombong dan takbur lagi membanggakan dirinya Allahu akbar ya ha, ini satu ayat yang mana pertamanya Allah sebut ya melalui Luqman Al-Hakim ini dia pesan pada anak-anaknya apa pada, pada anak-anaknya ya bunain wahai anakku katanya wala tusairu hajjaka linnas kata dia jangan kau palingkan mukamu kepada manusia pertamanya ha. jangan engkau palingkan mukamu daripada manusia ini adalah termasuk budi pekerti kita adab kita sebagai manusia macam mana cara memalingkan muka ni memandang rendah dia rasa diri dia hebat takabur besarkan diri dia Allah Akbar. ada juga manusia macam ni kan dia rasa ilmu dia dah banyak dia rasa harta dia dah banyak dia rasa pangkat dia tinggi dia rasa dia ada kedudukan yang hebat. Maka orang-orang bawahannya dipandang pandang rendah saja. Engkau siapa nak suruh aku? Engkau siapa kan? Ha, maksudnya macam tu lah kan. Sopan santun dan akhlak yang tertinggi. Iaitu kalau sedang bercakap berhadapan dengan seseorang, maka adab yang baik ialah kita hendaklah menghadap muka kita kepadanya. Hadapkan muka kamu kepadanya. Pandang orang kan. Ha. Tapi janganlah pandang beria sangat kan. Ha, kalau bercakap dengan lain jantina, perempuan kau apa pandang macam yo Ya, ya kan. <tapi>, Tapi kalau bercakap dengan sama lelaki kau apa -kawan, kawan kawan. Hmm. Ya betul. maksudnya bukan adat yang baik. Ya. Rasulullah, SAW bila bercakap, bila orang menegurnya dari belakang. Ya Rasulullah orang panggil dia belakang. Kalau kita lah kan orang panggil kan. Ya Muhammad kan orang panggil tu kan. Kita pandang. Ya, apa dia? Macam tu kan. Ha, kita toleh kepala je. Ya, apa dia? Tapi Nabi SAW, bila orang panggil ya Rasulullah, Nabi memalingkan bukan sekadar wajahnya, bahkan badannya sekali dia pusing habis. Ya, ada apa? Macam tu adab Rasulullah SAW, bila berbicara dengan sahabat-sahabatnya. MasyaAllah, tak berhubungan. Apatah lagi kalau bercakap dengan keluarga kita, isteri kita, ibu, ayah kita. Pandang wajah mereka. Ini adab dia, Ya. Menghadapkan muka adalah tanda dari menghadapkan hati. Ha, maknanya, tanda kita ni ada memandang ataupun menghormati dia, ialah melalui kita menghadap muka dia bila bercakap dengan dia. Itu tanda hati kita. Dengarkanlah dia bercakap, dengarkanlah baik-baik. Ha, maknanya dengar cakap tu baik-baik, sebutir-sebutir. Kadang-kadang orang ni dia terlalu action. Dia rasa dia hebat sangat. Ha, mula lah dia pun akan pandang uh, orang tu macam rendah je kan. Ha. Dengar pun tak lebih kurang je. Suka potong cakap. Orang tu baru buka cerita sikit, dia pun cakap. Ah, aku pun macam tu juga. Dulu aku macam ni. Ada ha, suka potong cakap orang. Ini bukan adab yang baik. Dengar habis cakap kan. Kadang-kadang ha. bila kita berjumpa dengan seseorang yang kita dah tahu dah perkara tu. Tapi dia nak bercerita, kita bagi dia ruang. Ha. Jangan macam lah. Ha, maknanya bercakap. Okey habis. Biar dia habis cakap dulu. Okey baru kita bercakap. Ah ha, itu tanda hati yang baik. Ya jangan kita potong kata-kata dia kan mungkin mengecewakan hati dia. Ha, mungkin apa yang kita sangkakan itu rupanya salah daripada apa yang dia kata. Ha, maknanya kita dengar baik-baik apa yang dia nak sampaikan itu. Ya. Kalau engkau bercakap dengan seseorang padahal mukamu engkau menghadapkan ke arah lain akan tersinggunglah perasaannya. Betul tak? Kita kalau bercakap dengan orang orang tak pandang kita kan. Ha, saya nak bercakap dengan awak sikit ni. Hmm dia buat kerja kan, kita pun tak serah hati kau nak dengar cakap, kau tidak kan ha, ni sikap manusia yang perlu diubah kan, kita hentikan dulu kelakuan kita misalan, kalau kita nak bercakap kan ha, saya pun didik juga diri saya sampaikan anak saya bila nak bercakap walid, walid, dia panggil kan ha, saya main telefon ke tengah balas whatsapp ke apa, -apa macam tu dia panggil, kita akan cuba hadap dia. letak telefon dulu, tutup Ya ada apa, ha, cakap Okey. Ataupun kalau rasa macam urgent Kena urgent nak balas segera mesej ni uh, Walid, Walid kita pandang dia Sabar kejap yo Walid nak take up nak telefon kejap Walid nak uh, tengok handphone kejap uh, Nanti kita Nanti Walid cakap ya yeah. uh, Bagi dia minta izin kat dia Itu tanda hormat maknanya Daripada kecil kita ajar, ajar anak kita ni Hormat melalui kelakuan kita padanya nah, Itu dia ya? You know? Ni janganlah kita main Walid, walid, nanti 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 macam Tepilah, nah, macam tu, ini bukan adat yang baik Allahu Akbar ya? ha, Begitu juga kalau isteri kita nak bercakap kan ha, Kita pun letaklah telefon kejap, apa dia ha, Okey, dah cakap, okey dia pergi, kita ambil handphone balik Nak buat kerja ke, nak balik whatsapp ke ha. Itu dia adat yang baik ya. Kalau kita pun tersinggung bila orang bercakap dengan kita Dia buat hal yang lain kan, maka kita elakkan benda tu berlaku Daripada kita buat kepada orang lain ya Dirinya rasa tidak dihargai, perkataannya tidak sempurna untuk didengari. Ha, ini satu, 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 sikap juga. Bila mana dia nak bercakap dengan orang, kita, bila orang nak bercakap dengan kita, kemudian kita buat hal yang lain, kita tak fokus pada dia. Maka butiran-butirannya itu tidak sempurna. Kita tak dapat dengar apa benda dia nak cakap ni. Apa isi dia ni? Ha, ini dia. Ya? Kita perlu ubah. Dalam bersalam, Mula bertemu, apatah lagi bersalam dengan orang banyak berganti-ganti, ketika berjabat tangan itu, tengoklah matanya dengan gembira. Hatinya akan besar dan silaturahim akan teguh. Apatah lagi kalau namanya tetap diingati dan disebut Allah Akbar. Kalau jumpa orang, kita salap kan? Sekarang ha, tak disalap salap kan? Ada keadaan baru pula kan, jadinya? Ha, ha, ha. Ikutlah. Ha, ikut pada pesan semasa kan? Ada yang menumbuk je. Tengok. Uh, Jadinya ukuah Pentingnya ukuah Salam ni juga satu benda yang baik kan. Tapi kalau ikut situasi semasa yang katanya uh, Dielakkan salam dan sebagainya Dia guna cara macam ni pun Maka kita buatlah dengan penuh Tanda hormat pada orang yang kita Sedang bertemu itu ha, Salam, baik-baik kan ha, Maka Bila kita bersalam Jabat tangan Tengok matanya dengan mengira Tengok mata Kadang-kadang bila dulu lah Sebelum PKP ni kan Lepas solat kan Biasa kita salam jemaah Salam Allah ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bila kita selawat pun, kita pun salam orang Pandang orang lain, pandang orang lain Itu ha, bukan adab yang baik, banyak saya perhatikan begitu Sebab so, tu salam, pegang dia, pandang wajah dia Itulah adab yang baik, sampai bersalam pun Islam Titik beratkan kita ni Bila berharapan dengan orang lain, hormat dia Pandang muka dia kan Apatah lagi kalau kita salam Sambil kita ingat nama dia Osman, apa khabar? Sihat? Masya Allah, rasa sedap sangat kan Kita lah siapa-siapa tak, tak Kita ni orang tak dikenali Tiba-tiba kat luar orang salam kita Eh Rafi apa khabar? Ish, siapa dia ni kan kita rasa segan kan? Ha. Maknanya kita rasa dihargai, diingati Masya Allah, kalau kita dapat ingat nama orang Maka itu adalah salah satu benda yang baik kan Kita rasa macam seronok kan Kadang bila saya jumpa orang kat luar Bila dia jumpa Ustaz Ingat saya lagi tak? Siapa sabut nama dia? Eh, apa tengok pula awak Muhammad? Contoh kan eh, Usai saya lagi Dia rasa seronok Makna je Benda ni Walaupun sekadar mengingati Nama dia Satu benda yang datang kegembiraan ke Kegembiraan pada dia ha, ini yang pentingnya kita ni bersatu rahim. Ibnu Abbas rahimahullahu menjelaskan tafsir ayat ini jangan takabur, uh, ha, jangan takabur dan memandang hina hamba Allah yang lain. Nah, ha, jangan kamu takabur. Uh, ha, yang sambungan tadi wala tamshi fil ardi maruha. Jangan kamu takabur dan memandang hina hamba Allah dan janganlah engkau palingkan muka engkau ke tempat lain ketika bercakap dengan dia kan ha, maknanya sampai macam tu sekali kan jangan kau berjalan muka bumi dengan berlagak sombong jangan kita takabur inilah dia maknanya kat sini kalau kita rasa bila kita ni macam tak ada hormat pada dia itu sifat takabur Ha, takkan Umar Sari. Buat apa kau nak hormat dia? Dia siapa? Dia muda lagi. Dia siapa? Eh, ha, dia berkong aku juga. Ha, ini bukan tanda yang baik. Kita hormat ni pada semua orang. Memandang hina hamba Allah. Itu lagi teruk. Memandang hina pada hamba Allah. Hamba Allah ni bukan saja pada manusia. Termasuklah pada haiwan. Tengok kucing, tengok binatang anjing ke apa kan. Pandang hina. Ya Allah, hinanya kan. Hinanya. Hina apa? Ini nyanyi tu kata dia. Ha, contohnya, ha, Nabi Isa AS bersama dengan sahabat-sahabatnya yang digelar di Huwairiyun. Huwairiyun ni sahabat-sahabat Nabi Isa AS. Dia berjalan satu hari, tiba-tiba uh, Nabi Isa AS dan sahabatnya terlihat bangkai kambing. Bangkai kambing. Eh? Ya. Kambing dah mati, bangkai di tepi jalan. Semua orang pandang, ada ulat dah kambing tu. Busuknya kambing ni ha, Semua nampak benda tu lah bangkai kan ha, Maknanya orang nampak seekor bangkai yang kotor Yang hina Tiba-tiba Nabi Isa AS kata apa Masya Allah cantiknya gigi kambing ni Terkejut semua orang kan Orang lain semua nampak bangkai Nampak keburukan Nampak apa yang tentang buruk-buruk tentang kambing ni Tapi Nabi Isa AS sebaliknya pula Dia kata apa, Cuma, apa Cantiknya comelnya gigi kambing ni kan Lalu orang pun hairan Wahai Rasulullah, wahai pesuruh Allah, Nabi Allah Kenapa kau puji gigi kambing ni? Orang lain semua nampak bangkai kan? Apa jawab Nabi Wasallam? Sesungguhnya aku sedang mendidik hati aku Untuk melihat ataupun mengatakan Ataupun melihat yang baik-baik Kepada benda yang jelas buruknya Maknanya aku mendidik hatiku untuk mencari kebaikan Dalam keburukan seseorang Misalnya ya Maknanya kita ni nampak buruk orang kita cuba cari apa kebaikan yang dia ada. Ha, biasanya orang buat satu lay kertas putih. Dalam kertas dalam kertas A4 putih tu kita letak satu titik hitam. Tu kan. Apa yang kita nampak? Maka ramai akan mengatakan nampak titik hitam. Kenapa nampak titik hitam? Memang tu jelas titik hitam tengah-tengah tu. Sedangkan ramai yang kurang berkata nampak kertas helai kertas putih. Nampak tak? Kerana satu titik hitam, orang dah lupakan kertas butih yang di belakang itu. Inilah manusia. Kerana satu kekilafan, kesilapan, maka kebaikan yang lain semua dinafikan. Ah ha, ini sikap manusia. ya. Maka kita ini sepatutnya tidak begitu Kalau kita tak nak orang lain fikir buruk pada kita Maka kita mulakan dengan jangan fikir buruk pada orang lain ya. Demikian juga penafsiran daripada Ikrimah Mujahid, Yazid bin Al-Asham dan Sa'id bin Jubair. Ha, maknanya, gitulah sikapnya. Dan, janganlah engkau berjalan di muka bumi ini dengan bongkak. Ha, jangan berjalan dengan muka bongkak, sombong, dada jalan kan. Ha, kalau orang memang dada, dem, dada dia memang mendada, tak nak jauh ni kan. Dia main gym, <laughs> jalan kepak ni kan. <laughs> Uh, itu bukan jalan sombong Dah memang dada ke depan nak buat macam mana kan Tapi maksud jalan ke bumi dengan bongkak ni Ialah sombong Panah orang lain Panah rendah pada orang lain Ongoh khuakbar. Mengangkat dirinya Sombong Mentang-mentang kaya Mentang-mentang gagah Mentang-mentang dianggap orang hebat Orang berilmu Orang alim Masya Allah Mentang-mentang berpangkat dan sebagainya Maka dia jalan sombong Jangan you know? Sifat sombong ni sebab siapa? Sifat sombong ni sifat Allah Subhanahu wa taala. Allah cukup marah kepada orang-orang yang sombong. Allah la yuhib. Allah sangat benci kata. Allah sangat tidak suka kullu muhtalin orang fakhur. Orang-orang yang sombong takbur lagi banggakan dirinya. Siapa dia orang pertama yang sombong pada Allah Taala? Siapa dia? Iaitulah azazil ah, ah, ah azazil siapa azazil tu iblis ha azazil iblis ketua iblis ni kenapa dia azazil ini asalnya ialah ketua bagi para malaikat ah jangan main-main kepala syaitan tu kepala bapa syaitan bapa syaitan tu ialah ketua malaikat dia seorang saja yang diciptakan daripada api Aha. Malaikat-malaikat lain di bawahnya termasuklah Jibril alaihissalam diciptakan daripada cahaya. Kan? Makna api dia lagi megah lah. Kan? Dan dia adalah seorang makhluk Allah yang sangat taat. Tidak pernah buat maksiat. Apa saja perintah Allah semuanya dia buat. Masya Allah kan. Sehingga kan pada ketika itu dunia yang kita duduk sekarang ni dulu dihidap, dihuni oleh para bangsa jin. Ah ha, jin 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 ni ada yang baik ada yang buruk ha, tapi banyak yang buat jahatlah Sehingga mereka ni membuat kerosakan, buat maksiat, diengkar pada Allah, tidak taat pada bintang Allah. Maka Allah pun kata pada penduduk langit. Penduduk langit ni siapa? Para malaikat dan juga Azazil tadi. Untuk menyerang penduduk bumi. Siapa? Para jin-jin yang engkar tadi. Allah kata, hapuskan mereka semua, seperanglah mereka semua. Dan seandainya mereka melarikan diri, di gua, di hutan, di laut, maka biarkan mereka. Ha, nampak tak? Maka berperanglah mereka, matilah banyak jin-jin semua. Ada yang lari ke gua, ke hutan, ke laut dan sebagainya. Maka itu yang tinggal saki baki kita kat dunia ni. Ha, sebab tu lah kalau kita pergi ke tempat-tempat tersebut yang jarang dihuni oleh manusia, maka jaga adab. Sebab ada makhluk lain yang sedang menghuni di situ. Kita pergi tempat rumah orang pun kita kena jaga adab. Ha, begitu juga kalau pergi ke tempat yang kita tak biasa pergi kan ha, bukan kita ingat bahawa dia boleh mudaratkan kita tidak tapi mereka ini juga makhluk Allah dan juga mempunyai perasaan kita takut kalau manusia boleh melukai kita kalau kita melukai perasaan dia apatah lagi kalau bangsa-bangsa lain yang kita tak nampak ni ha, kena hati-hati kat situ berbalik kepada cerita tadi Maka Azazi Az pun menang dalam pertarungan itu. Dia patut perintah Allah. Lalu, dia taat pada perintah Allah. Dialah paling banyak solat. Dialah yang paling banyak puasa. Dialah yang paling banyak zikir. Tak ada makhluk lain yang dapat menandingi ibadah Azazil tadi. Iblis tadi. Allahu Akbar. Sehinggalah bila semua makhluk-makhluk di jin, eh, bumi ini kosong. Jin-jin semua lari ke tempat lain. Maka, Allah taklah perintah foto, firman kepada para malaikatnya. Aku akan menciptakan manusia untuk menghuni alam ini. Dunia ini. Lalu para malaikat pun bertanya, Ya Allah, adakah engkau akan menciptakan satu makhluk, satu bangsa yang akan melakukan kerosakan di atas muka bumi ini? Maknanya bukanlah malaikat nak argue dengan Allah. Tapi ini adalah sebagai satu pembicaraan agar kita tahu kenapa manusia diciptakan. Lalu Allah kata, aku akan menciptakan khalifah Allah. Khalifah di muka bumi ini. Siapa kita lah? al insani manusia ini khalifah di muka bumi ini ya aku tahu apa yang aku, kau kalian tidak tahu ha, maka diciptakanlah Adam alaihi salam satu manusia yang pertama yang diciptakan daripada gumpalan tanah liat yang Allah ambil daripada muka bumi diambil tanah liat yang hitam yang busuk tu diciptakan kita tu melalui Nabi Adam alaihi salam maka Nabi Adam salam diciptakan Dahlah, cipta daripada tanah liat bumi bila dah cipta menjadi seorang manusia tiba-tiba Allah memerintahkan para malaikat dan seluruh makhluk langit ketika itu sujud kepada Adam. Ah, sujud. Maka ketika itu semua malaikat patuh sami'na wa ata'na kami patuh kami dengar kami taat. Maka dia sujud melainkan Azazil. Masya-Allah. Astagfirullah Azazil sahaja yang tak nak sujud. Kenapa dia tak nak sujud? Sebab dia kata Aku daripada api, dia daripada tanah. Mana mungkin tanah itu anda aku sujud sedangkan aku ini lebih hebat daripadanya. Itulah keper, puncak pertama ataupun pelopor utama sifat sombong dalam kalangan makhluk Allah. Apa dia? Azazia. Azazia lah makhluk Allah pertama yang sombong, yang bongkak, yang takabur sehingga Allah murka padanya. Lalu Allah menghina dia. Kenapa? Kerana tak sujud pada Nabi Adam AS sekali. Maka Allah Ta'ala melaknatnya sampai hari kiamat. Wa iya min zalikan. Nampak tak? Makhluk Allah yang pada taat tak pernah buat maksiat pada Allah sekalipun. Tiba-tiba kerana tak patuh satu arahan Allah. Bukan dia tak nak sujud Allah. Dia tak nak sujud pada manusia je. Tapi itu perintah Allah akhirnya dilaknat wa ya dan ketika mana dilaknat itulah azazil Az berkata ya Allah wahai Allah aku ingin minta satu saja permintaanku apa dia kata Allah taala izinkan aku untuk hidup sehingga hari kiamat agar aku dapat menyesatkan anak cucu Adam ini. Allah Akbar itu janji syaitan, janji iblis, azazil kepada Allah Ta'ala dan Allah Ta'ala pun mengizinkan dia. Nampak tak? Walaupun telah dilaknat, dimurkai manusia, apa makhluk Allah yang Allah dah benci, dah buang dia. Dia minta pada Allah, dia minta doa, Ya Allah hidupkan aku sampai kiamat. Allah izinkan Apatah lagi kita ni orang oh Islam, orang oh, beriman Kadang-kadang buat salah silap sikit Dosa kita, buat maksiat apa semua yang kita sama ada sedar atau tidak Berdoa lah Kita manusia yang istimewa, special Allah bagi kita istimewa Doa lah Allah akan kabulkan Ya kerana kita masih ada iman, kita masih ada Islam Kekalkanlah kedua-dua ini sehinggalah mati Kita dapat ucap syahadah La ilaha illallah maka jauhkan diri kita daripada sifat sombong dan takabur kerana itu sifat syaitan eh, kerana itu sifat Allah Taala dan tidak layak bagi makhluknya kalau ada makhluk yang sifat sombong dan takabur Allah benci kepadanya sesungguhnya Allah tidak menyukai tiap-tiap yang sombong lagi membanggakan dirinya bongkak sombong takabur bangga diri semuanya Menurut penyelidikan ilmu jiwa, ilmu kerohanian, Terbitnya ialah dari sebab ada perasaan bahawa diri itu sebenarnya tidak begitu tinggi harganya. Ha, Kenapa kita jadi sombong, takabur, bangga diri, riak dan sebagainya? Sebab rasa diri ini macam tak begitu dihargai, maka diangkat-angkat ke atas. Ditonjol-tonjolkan dirinya. Ha, maknanya dia nak nampak ke depan lah kan? Nak nampak, ha, maka engkau, engkau duduk dia. Aku nampak, aku, aku ke depan. Ha, maksudnya begitulah. Ya? Yeah? Kerana di dalam lubuk jiwa terasa bahawa diri itu memang rendah atau tidak kelihatan. Dia nak meminta perhatian orang. Ha, kata dia nak tarik perhatian orang. Maka tak nak pandang dia. Ha, itu maksud dia. Sebab merasa tidak diperhatikan. Dikaji dari segi iman. Nyatalah bahawa iman orang itu masih cacat. Allahu Akbar. Kan? Ha, kenapa sifat sombong takkan menjadi? Kerana rasa kurang perhatian. Tuan-tuan dan puan-puan para penonton yang dia Allah sekalian kita percayalah kebaikan kita yang sedikit itu boleh jadi besar ganjarannya di sisi Allah Subhanahu Taala kerana apa? Kerana itu kita niat kita baik. Dan kadang-kadang kebaikan yang kita buat itu besar tapi sebenarnya dipandang kecil oleh Allah Taala kerana apa? Kerana itu kita juga kurang baik maka jagalah niat kita kan tawadu rendah diri kerana itu sifat orang-orang yang makna kata orang-orang yang merendahkan dirinya bukan sahaja pada manusia bahkan pada Allah Subhanahu Taala sebuah hadis marfu diterima oleh al-qamah dari Abdullah bin Mas'ud la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr Masya Allah wa yazubillah min zalik. Wala yadkhulun naru Man kana fi kalbihi mis Kalu zaratin min iman Masya Allah tabarakallah Maksud dia Tidaklah masuk ke dalam syurga Barang siapa yang ada dalam hatinya Sebesar zarah Dari ketakburan Kesombongan tak akan masuk syurga. Orang yang dalam hatinya ada sifat sombong, walaupun seberat zarah, buatlah amal bersama mana pun, buatlah kebajikan bersama mana pun, buatlah ibadah macam mana sekalipun. Tapi ada sombong sama ada dengan Allah ataupun pada manusia, maka Allah tolak dia. Tak layak masuk ke syurga selama-lamanya. Dan tidaklah masuk ke dalam neraka, Orang siapa yang ada dalam hatinya sebesar zarah dari iman. Masya Allah, baiknya Allah tak lapar kita ni. Sampaikan orang yang bermaksud sekalipun. Tapi bila dia ni tak ada amalan yang melayak masukkan diri dia ke dalam syurga, melainkan ada iman, percaya pada Allah. Walaupun segelentir, sekelumit cuma iman sebesar zarah tu. Maka dia itu tidak layak masuk neraka. Tempatnya adalah syurga Allah. Subhanahu wa ta'ala Allah, Allah, ya Allah Matikan kami husnul khatimah Dan jauhilah kami daripada husnul khatimah Tempatkanlah kami ke dalam syurga mu yang tertinggi, ya Allah Syurga yang didiami oleh para nabi, para rasul, para sidikin, para syuhada dan orang-orang salih dan kita kena sedar, kita tak layak pun bersama mereka sebenarnya. Darjat kita, taraf kita berbeza dengan Nabi dan juga para sahabat yang mulia. Ibarat debu, debu di kaki mereka ni, itulah ibarat kita ni. Tapi sesungguhnya kita doa pada Allah Ta'ala Kita mohon gedung rahmatnya Masya Allah Rahmat Allah ini bukan sahaja kita minta di dunia Untuk merahmati kita Tapi kita minta juga di akhirat nanti Dan kena ingat Wahai pelaku-pelaku maksiat di luar sana kan? Allah Taala pujuk kita la ta'natum min rahmatillah jangan sekali-kali kamu putus asa daripada rahmat Allah. Allahu Akbar. Kau dah buat dosa ke maksiat setinggi gunung sekalipun Allah Taala pujuk kita ya ibadi wahai hamba-Ku la ta'natum min rahmatillah jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah. Mohonlah padaku nescaya aku akan perkenankan. Inilah janji Allah Taala kepada kita ni. Manusia makhluk Allah yang special very special sebab kita ni tak ada amalan setinggi malaikat tak ada amalan setinggi azazil jauh sekali amalan kita dengan dia tapi Allah bagi kita peluang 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 syaitan tadi tu iblis tadi tu satu kesilapan dia Allah Taala pun murka dia selama-lamanya ha, ini ada satu cerita ya ketika mana syaitan iblis ni dia sedar dia dalam dilanan Allah Iblis dia sedar dia nak jumpa Allah, nak minta pada Allah, tapi Allah tak nak jumpa dia. Allah tak terima doa dia yang lain dah. Satu hari, ketika zaman Nabi Musa AS, Iblis ni tahu bahawa Nabi Musa, Nabi Allah Musa AS ini, satu-satunya Nabi yang boleh berkata direct kepada Allah Ta'ala, Masya Allah, Tabarakat Allah, Ta Allah, boleh cakap pada Allah, Allah balas balik. Satu hari dia berjumpa. Dia menyerupai seorang manusia berjumpa dengan Musa AS. Wahai Musa, Siapa kau kata Nabi Musa sebab Nabi Musa ni tegas kadang, kadang. Aku iblis kata dia. Ha iblis bayangkan Nabi Musa ni orang garang kata orang faham baking kan. Ha. Dia tengok iblis berani betul nak jumpa nak ditumbuk iblis pegang janggut iblis tu kau berani jumpa aku kan. Ha macam itulah maksud dia kan. Apa kau nak kan. Ha sabar relax brother brother relax kan. Ha. Relax dulu chill kan. Aku nak minta tolong sikit je. Apa dia kata dia? Wahai Musa, kau tahu kan bahawa aku ni makhluk terkutuk yang dihina oleh Allah Ta'ala. Allah laknat aku. Sebenarnya aku ni ingin bertaubat pada Allah Ta'ala. Maukah engkau bantu aku? Bagaimana aku boleh bantu engkau bertaubat? Kata dia, mintalah pada Allah, cakaplah pada Allah bahawa aku ingin bertaubat pada Allah. Berilah aku keizinan untuk bertaubat. Moga-moga Allah -moga ampunkan dosa aku. Iblis pernah nak bertaubat. Allahu Akbar. Masya Allah. Lalu apa yang terjadi? Maka oh, Nabi Alaihi SAW pun berdoa pada Allah Ya Rab, ini Iblis datang padaku Minta hajat agar engkau mengampunkan dosanya Dia nak bertaubat Lalu apa jawab Allah? Aku boleh terima taubat Iblis Tapi dengan syarat Kata Allah Ta'ala Iaitulah Iblis tadi Dia perlu lakukan perkara yang dulu aku minta pada dia tapi sampai sekarang dia tak buat maka sekarang kalau dia betul-betul nak bertaubat lakukan segera apa dia apa apa perkara yang Allah suruh Nabi Iblis buat tapi dia tak nak buat iaitu hanya sujud kepada Adam itu perintah dia sujud kepada Adam itu sahaja perintah Allah Taala pada Iblis lalu disampaikan kabar itu kepada Iblis wahai Musa apa kata Allah kata Musa alaihi salam Allah boleh mengampunkan dosamu Kata Iblis. Golok sangat Allah nak ampunkan dia. Tapi dengan syarat. Apakah syaratnya? Apa saja syaratnya? Semua aku boleh buat. Apa dia katakan? Apa syaratnya? Lalu Nabi Musa AS kata apa? Sesungguhnya Allah berkata. Hendaklah engkau menunaikan perintah apa yang dulu diperintahkan pada engkau. Sehingga kini engkau tak laksanakan lagi. Iaitu sujud kepada Adam AS. Terkejut Iblis. Merah pada muka dia. Cis kata dia hendak sembah Adam ketika hidup Adam pun aku tak nak sembah ini kan pula bila dah mati nak suruh aku sembah di kuburnya nehi kata dia itulah sifat kemuncak sombongnya iblis tadi dah nak terima taubat dah Allah nak terima taubat dia cuma sujud dekat kubur Nabi Adam itu perintah Allah dia tak nak buat maka kekallah iblis sehinggalah hari kiamat dalam golongan yang dilaknat Allah. Wa iyyasubillah min zalik maka kita perlu berhati-hati ya jangan ada sifat sombong takabur seperti iblis walaupun seberat zarah kerana orang begitu tidak layak masuk ke syurga Allah. Wa iyyasubillah min zalik tuan-tuan puan-puan ya kita beringat dia ya, kadang-kadang dalam kita bermuamalah dengan orang kita takut ada perkataan yang mengecewakan hati orang lain maka mudah-mudahan kita maafkan orang lain sebenarnya nak memaafkan orang lain ni cukup mudah aku maafkan semua orang tapi satu benda kita ingat melupakan itu sangat sukar melupakan ya macam si barat segelas kaca tadi air ni bismillahirrahmanirrahim hmm. sedap air ni ha. tapi nak bagi contoh bahawa cawan ini kita pecahkan cawan perang pecahkan kaca berderai Lalu, kita minta maaf pada pemilik cawan ni. Minta maaflah saya pecahkan kaca awak. Kan? Lalu, apa kata pemilik cawan ni? Tak apalah, cawan saja. Boleh maafkan. Boleh, maafkan. Tapi, boleh tak kita cantum balik cawan ni? Jadi, kaca macam ni? Tak boleh, kan? Sukar, kan? Ha, maknanya, begitulah hakikat. Bila kita melukai hati orang, bila kita menyakiti orang, maka mungkin maaf itu mudah diterima. Tapi, melupakan itu susah. Maka, cara mudah kita ialah Jangan kita menyakiti hati orang, jangan kita melukai orang, jangan ambil hak orang, jangan sampai orang tidak reda pada kita kerana senguhnya. Bila manusia itu tidak reda pada kita, menunggulah kita di padang mahsyar nanti walaupun amal kita setinggi bukit, setinggi gunung Uhud dan sebagainya pun. Tapi manusia tak reda pada kita maka merangkaklah kita mencari dia di masyarakat mahsyar nanti maka jagalah dua perkara yang Allah pesan pada kita hablum minallah hablum minannas hubungan dengan Allah kita kena jaga baik dengan Allah taala amal ibadat dia jauhi daripada maksiat yang Allah larang hablum minannas hubungan kita dengan manusia siapa sahaja kita kena berbuat baik masya-Allah tabarakallah ya maka inilah sifat yang perlu ada dalam jiwa setiap manusia kita buat amar makruf buat apa sahaja kebaikan jauhi nahi mungkar ya kita hendaklah elakkan kemungkaran mencegah kemungkaran itu melalui tiga perkara tiga tahap ya pertama kalau kita mampu, cegah dengan tangan. Tangan ni apa? Bukan pergi tumbuk dia. Bam, tumbuk tidak. Dengan kekuasaan. Maknanya kalau kita ni seorang dewasa. Nampak anak muda buat maksiat. Kita mulakan cegah dia. Macam mana? Ambil tindakan. Ambil tindakan jalan. Kekuasa lah. Apa saja tindakan kita kan. Pisahkan dia dan sebagainya. Seandainya kita ni tak mampu dengan kekuasaan dengan tangan cegah dengan lidah. Macam mana? Pesan baik-baik. Tak baik awak begini. Ya? Uh, kita ni kena ingat, ke akhirat nanti Allah akan tengok apa-apa yang kita buat ketika di waktu muda kita. Semua Allah akan buka balik. Ada manusia kata, e, nantilah bila aku tua nanti aku tahu lah. Dia lupa. Antara empat soalan di padang masyar nanti ialah di waktu mudamu apa yang kamu lakukan. Faham tak? Walaupun dia tua, dia dah bertobat, dia dah apa uh, nama uh, buat amal soleh dan sebagainya tapi Allah tetap tanya waktu si muda mu apa yang kamu buat. Ha, ingat kita tak boleh lepas benda tu ya. Ha, dan yang ketiga tadi sekiranya tak mampu mencegah dengan tangan, mencegah dengan lidah, cegahlah dengan hati, yakni membenci perkara maksiat itu dengan hati kita. Maka itulah selemah-lemah iman. Maksudnya apa? Kalau kita nampak orang buat maksiat, kita kata, "Astaghfirullahalazim ya Allah. Aku tak sukalah benda ni kan." Ha, maknanya dalam hati kita ucap tu kita tak mampu nak mencegah tapi kita benci. Kalau macam tu kebencian dalam hati untuk maksud itu dikatakan seluman iman. apatah lagi kalau orang yang tidak langsung buat apa-apa. Itu mungkin, mungkin, ibarat macam tak ada iman. Tengok orang, orang maksiat, ah biasalah tu orang muda. Maka itu tandanya iman kita lemah. Wa iya sepilah min zalik kan. Cegah, cegah, cegah kan. Cuba buat baik-baik. Kita tak tahu bila kita orang ambil nyawa kita kan. Biarlah orang ambil nyawa kita dalam keadaan kita beribadat. Biar. Allah ambil nyawa kita dalam keadaan kita ber berbaik sangka dengan orang. Biarlah Allah ambil nyawa kita ketika kita dalam keadaan berdakwah. Allah buat, buat, -buat ketika kerja kerja dakwah, buat kerja kerja kebajikan. Masa tu Allah ambil nyawa kita. Masya Allah. Bukan saja manusia berkata kita. Dia mati ketika berceramah. Dia mati ketika bersujud. Dia mati ketika mandikan ke mayat. Allah. Orang bercakap-cakap benda tu kan. Tapi sebenarnya sisi Allah cukup besar kan cara dia kan. Ha, kalau hari ni kita fikir tentang keuntungan dunia maka bila kita nak mati nanti dunia satu apa pun tak dapat nak bagi kepada kita tak dapat bantu kita kan Aa, ketika itulah manusia sanggup gadaikan semua hartanya semua kedudukannya kerana nak menyelamatkan nyawa yang ada pada dia ini ya Aa, banyak manusia-manusia di dalam kubur sana dia minta pada Allah untuk kembali kepada Allah Taala ya dia Jerit pada Allah Ta'ala. Robbi Rajiun. Kembalikan aku ke dunia, Ya Allah. Kenapa nak kembali ke dunia? Ha, ini maksud dia. Manusia dia nak kembali ke dunia bukan sebab dia nak tengok harta. Dia nak kembali ke dunia bukan sebab dia nak tengok anak isteri dia buat apa. Dia nak kembali ke dunia bukan sebab nak tengok syarikat dia, company apa yang dia usahakan dulu. Tidak. Kenapa dia nak tengok ke dunia? Kenapa? Dia nak kerana aku ingin menunaikan, Kerana aku ingin bertaubat kerana aku ingin kembali kepadamu kerana aku ingin menunaikan ibadah yang dulu aku tinggalkan ketika hidup dulu dia tunaikan ibadah yang dulu dia tinggalkan dahulu maka inilah keinginan ahli kubur yang menyesal dia minta pada Allah Rabbil Jiun kembalikan aku ya Allah ke dunia ini kenapa aku nak beramal soleh atas perkara yang dulu aku tinggalkan lalu apa kata Allah kala sekali-kali tidak sekali-kali tidak innaha kalimatul huwa qailuha sesungguhnya apa yang kamu katakan ini adalah perkara yang sia-sia perkara yang kamu cakap ni sia-sia tak ada guna lagi kat dalam kubur baru nak kembali pada Allah nak sujud nahi kata Allah taala sekali kata tidak ya sekali kata tidak wa mi waraihim barzakhun ila sungguhnya di hadapan kamu sekarang ada dinding-dinding barzah yang telah memagar kamu kamu tinggal sini, di sini ila yaumi sehingga hari kamu dibangkitkan kelak wa ia zubillah min sadi. Ketika itu baru kita menyesal. Ya Allah, kenapa kau, aku tak sedar dulu? Kenapa, Ya Allah? Kenapa, Ya Allah? Bagi aku kesempatan, Ya Allah. Kan? Keinginan ahli kubur nak pinjam nafas yang kita helakan sekarang ni. Ini, dia nak pinjam. Sehela pun cukup lah. Sehela nafas cukuplah. cukup lah. Kenapa? Bertaubat pada Allah. Cukup. Kita ni banyak hela. Tak tahu bila Allah ambil nyawa kita ni. Kita lupa, kita alpa untuk kisah, kisah sahabat Nabi ya uh, apa nak buka kisah Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu uh, seorang kalifatul mukminin ketika mana dia sedang berkuda berjalan-jalan kuda tiba-tiba ya -tiba, uh, apa nama dia berhenti di tepi kubur dia berhenti di tepi kubur tiba-tiba dia solat dua rakaat maka sahabat-sahabat dia pun terkejut Maka setelah selesai solat dua rakaat, orang pun bertanya, "Wahai Umar, wahai Khalifatul Mukminin, wahai khalifah, kenapa kamu tiba-tiba berhenti kat tepi kubur ni kamu buat dua rakaat solat?" Apa jawab dia? "Aku sedang melakukan dua rakaat yang ingin dilakukan oleh ahli kubur." Tetapi mereka tak mampu lakukannya. Maka aku ini sedang berpesan pada diriku. Seandainya aku jadi ahli kubur. Tentu aku bercerita untuk solat dua rekan. Tapi sekarang ni aku masih hidup. Allah bagi aku kesempatan. Maka aku tunaikan apa yang aku nak tadi. Allah, ini dia manusia yang ingat pada kematian. Sebenarnya ingat pada kematian itu. Tanduk orang yang cerdik. Bila dia cerdik. Tidak tanduknya pun akan baik. Dia takkan sombong. Dia takkan takabur. Dia takkan memalingkan wajah orang bila orang cakap dengan dia dia takkan palingkan wajah dia akan tatap wajah orang tu dia akan sangka baik dengan orang tu ini sifat orang-orang yang baik dan solih. masya-Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian cukup sekadar itu yang kita nak kupaskan dalam siri yang keenam wahai anakku intipati daripada hikmah surah luqman Allah kita akan cuba lagi mencari masa dan kesempatan yang lain untuk habiskan topik yang kita bicarakan dalam tajuk nasihat Luqman al-Hakim ini. Insya-Allah esok dan hari-hari seterusnya sepanjang bulan Disember ini teruskan menonton SPJM live Facebook SPJ TV ini pada jam 8.30 malam setiap malam istimewa di markas kami SPJM ini menampilkan para pecamah dan pendakwah hebat Uh, yang biasa tuan-tuan dan perempuan biasa jumpa sama ada di masjid surau ataupun melalui Facebook mereka, kita tontonnya. Ambil ilmu intipati ini. insyaAllah. Doakan mudah-mudahan wabak fitnah akhir zaman ini berakhir segera, kita kembali kehidupan normal, kembali beribadah seperti biasa di dalam masjid surau, rapat, saf, bersalam dan sebagainya. InsyaAllah inilah impian kita. Bukan sahaja di dunia. Bahkan dikumpulkan juga di akhirat nanti. InsyaAllah. Wallahualam bisawam. Kita tangguh dengan tasbih kefaraan. Rasulullah s.a.w. Subhanakum wa bihamdik. Asyadu ala lintas. Wa astaghfirullah. Wa atubu laik. Bismillahirrahmanirrahim. wal asr. Innal insana la khusr hus. amanu. Wa amilu salih. Citawasa bil haq. Wa tawasa bil sab. Wa bilah hitafi wal hidayah. Wassalamualaikum. Wa rahmatullahi. Wabarakatuh. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم yang khusus berkhidmat dalam pengurusan jenazah sama ada di dalam dan luar negara. Pihak berpengalaman dalam menguruskan jenazah-jenazah kritikal seperti jenazah reput, HIV TB, COVID-19 dan lain-lain. Berdaftar secara rasmi di bawah Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS sebagai sebuah pertubuhan bertaraf kebangsaan pada tanggal 24 Januari 2018 bertujuan membantu waris yang kurang berkemampuan dalam mengendalikan urusan jenazah ahli keluarganya dan mendidik masyarakat tentang keperluan mengalami ilmu pengurusan jenazah. secara profesional dan antarabangsa. Untuk kiraan lanjut, sila layari www.facebook.com slash squad urusan jenazah Malaysia.